وأصحابه الكرام الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Selamat kita berhimpun pada malam ini di rumah Allah untuk menghidupkan satu waktu yang begitu penuh dengan fadilat, waktu antara maghrib dengan isyak. Waktu malam ni adalah istimewa tuan-tuan sekalian. Malam berbanding dengan siang, malam lebih istimewa. Malam adalah terlebih istimewa. Pada siang hari ada satu detik kabul doa, satu hari aja dalam seminggu, iaitu hari Jumaat, dari subuh sampai maghrib. Pada malam, waktu kabul doa, setiap malam ada detik kabul doa itu. Pada penghujung malam, 1/3 akhir malam, setiap malam ada waktu kabul doa. Waktu tu bila? 1/3 akhir malam. Kecuali pada 5 malam, waktu anugerah tu dah dibuka daripada awal malam maghrib sampai subuh. Iaitu bila? Malam awal Rejab. Tak lama dah masuk Rejab tuan-tuan ya. Sekarang kita sudah Jamril awal, Jamril akhir, masuk Rejab. Malam awal Rejab nak kena jaga. Malam nisfu Syaban nak kena jaga. Malam hari raya haji, malam hari raya puasa, dan juga malam-malam Jumaat. Setiap malam Jumaat. Jadi yang 4 ni tahunan, yang 1 mingguan. Anugerah sudah dibuka daripada lepas maghrib sampailah ke subuh. Dan malam ni istimewa. Malam inilah waktu yang ditunggu oleh orang salih. Nabi mengatakan dusta orang yang mengatakan cinta Allah, tapi kalau malam tiba dia tidak mendampingi Allah, tapi dia lebih pada tempat tidurnya saja. Ya. Jadi malam adalah istimewa. Dan dalam malam maghrib sampai subuh, paling istimewa ialah 1/3 terakhir malam. Itu paling utama. Waktu paling utama bagi malam ialah 1/3 akhirnya. Maka waktu pilihan kedua bagi malam bila? Antara maghrib dengan isyak. Antara maghrib dengan isyak. Jadi dalam seluruh yang nama malam, antara maghrib sampai subuh, paling afdal ialah, zon waktu paling afdal ialah 1/3 terakhir. Zon waktu kedua afdal ialah antara maghrib dengan isyak, waktu kita sekarang ada ini. Dan antara maghrib dengan isyak sangat-sangatlah makruhnya kalau kita hidupkan dengan perkara-perkara dunia, nonton TV, berada di tempat-tempat makan-makan, duduk, sayang. Waktu fadilat ini. Afdalnya yang nama antara maghrib dengan isyak, yang nama laki-laki berada dalam masjid. Alhamdulillah, bermakna yang perempuan afdalnya di rumah beribadat pada Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi yang nama laki-laki afdalnya berada dalam masjid. Jadi maknanya laki-laki lah ni semua. Sebab apa? Dia berada dalam masjid. Yang lain itu laki-laki jugalah. Begitu. Tapi dia tidak berada di tempat yang sepatutnya. Ialah kalau tempat orang bilang ruang laki-laki, ini ruang perempuan. Ruang laki-laki antara maghrib dengan isyak ialah dalam masjid. Kalau tak dalam masjid, laki-laki ke tu? Laki-laki jugalah. Tetapi kalau di sini memang anda sepatutnya berada di tempat yang anda sepatutnya berada. Alhamdulillah. Sambung baca kitab kita sampai muka surat 3 ya. Ini bukan kitab ya, ini nota saya. Nota saya. Kita susun, kemudian saya minta kawan-kawan himpunkan, jadikan buku, jadi senang. Kalau nota kadang hilang, kadang photostat, kadang apa semua, ini jadikan buku. Muka surat 3 nombor 3. Rukun wuduk yang ketiga ialah membasuh kedua tangan. Dimulai daripada hujung jari sampai kepada kedua-dua siku ya. Hujung jari serta apa semua yang ada dalamnya. Kulit, bulu, lubang, roma, semuanya tu dicucinya dia. Daripada hujung jari sampai ke siku. Kita tengok daripada hujung jari dulu. Maka ujung jari, ujung-ujung kuku ini, kalau ada daki-daki yang menghalang daripada sampainya air, kena keluarkan daki-daki itu. Ya, jom sampai ke siku. Yang nama siku ialah apa? Nama siku ialah pertemuan dua ruas tulang. Ruas yang di atas dan ruas yang di bawah. Maka kepala tulang tu, itu namanya siku.
Dua di atas, satu di bawah. Betul ya? Dua di atas, satu di bawah. Pertemuan tu yang namanya siku. Jadi kena cuci sampai atas siku. Sampai atas siku. Takdirlah coplok tangannya. Coplok tu apa? Tertanggal tangannya. Tertanggal tangannya, maka tinggal kepala tulang yang di atas. Ini siku. Maka ini wajib dicuci. Tercopot tangannya yang di bawah tu tercabut, maka tinggal yang di atas. Tulang kepalanya masih ada tak? Kepala tulangnya masih ada tak? Kepala tulang masih ada. Kepala tulang tu kena cuci. Kenapa? Dia adalah siku. Siku. Kalau orang terkodong tangannya di bawah siku, maka cuci apa yang dapat. Terkodong tangannya, tercabut tangannya, hanya tinggal dua tulang kepala yang di atas tu, ya, maka kepala tulang yang di atas tu kena cuci, sebab kepala tulang tu namanya siku. Kena cuci. Kena cuci. Terpotong tangannya di atas siku, maka tidak ada wajib, hanya cuci di atas saja. Ini kan sunat. Ya, sekarang kau tak ada tangan, begitu meninggal dunia saja akan keluar balik tangannya. Di mahsyar ada balik tangannya, di syurga ada balik tangannya. Maka yang di atas ni sunat untuk menghasilkan cahaya. Maka kita cuci yang sunat. Jadi apabila yaumil akhir dah ada tangannya, cahayanya dah standby. Begitu ya. Cahaya dah standby. Maka kalau kita sudah bincang pada muka, kalau ada setengah bulu, kita kena cuci sampai kepada kulitnya. Ada setengah bulu, kita cuci memadai luarnya sahaja, seperti janggut. Seperti janggut, ya. Kalau orang bangsa bulu tangannya lebat sekali, lebat sampai tak nampak warna kulit umpamanya, ya. Lebat begitu. Tetap kena cuci sampai kepada kulitnya juga. Kena cuci sampai kulitnya juga. Begitulah apa-apa yang tumbuh. Kalau orang ada, kita sudah bincang pada cuci muka, kalau orang ada dua muka, macam mana? Kena cuci dua-dua. Walaupun yang satu zaidah. Zaidah tu apa? Tambahan. Tak berfungsi mukanya. Tak boleh kedip, tak boleh apa. Diam aja gitu. Sikit aja umpamanya. Kena cuci pasal dia muka juga. Kena muka juga. Dua muka. Kalau mukanya satu depan, satu belakang, cuci yang di depan. Yang belakang bukan muka namanya. Yang di hadapan namanya muka. Kalau orang ada dua kepala, maka itu kira macam dua manusia. Yang nak sembahyang aja kena cuci. Yang kawannya, aku tak nak sembahyang, kau sembahyanglah, cuci muka sebelah saja. Yang satu tengah sembahyang, satu terkonyah makan kacang, boleh. Pasal apa? Dia kira macam hukum dua orang. Dia hukum dua orang, begitu. Itu muka. Pada tangan, kalau ada dua tangan, memanglah dua tangan. Dua tangan kanan umpamanya. Ini kitab fiqh ya, ulama sebutkan ya. Walau awak ada dua tangan ke, tak ada dua tangan ke, dengan mempelajari ini ekstra pengetahuan. Ekstra pengetahuan, ekstralah pahalanya. Ekstralah pahalanya. Ada dua tangan kanan, tumbuh di bawah siku, maka kira tangan kena cuci dua-duanya. Walau yang kedua ni panjang sekalipun, lebih panjang pada tangan yang ini, lebih panjang daripada tangan yang ini ya, pada tangan yang asal panjang sampai 2 meter umpamanya. 2 meter kau kena cuci semuanya, sebab pangkal dia di bawah siku. Pangkalnya. Bandingnya kalau ada keluar bulu panjang, kena cuci sekalipun. Ya. Kalau ada dua tangan, tumbuhnya betul-betul di tempat siku, tetap dia masih dikira tangan juga. Ada dua tangan, tumbuhnya di atas siku, di atas siku. Di atas siku. Maka tengok dia berfungsi ke dia tak berfungsi. Kalau dia tak berfungsi, maka dia tidak kiranya hukumnya tangan. Kalau dia berfungsi, boleh grip, boleh apa semua. Wah, bukan main. Kalau pegang cawan, dia pegang dua cawan sekali. Pasal ada dua tangan umpamanya ya. Dua tangan. Maka dia cuci paras yang batas tangan. Atas ini panjang tangannya. Sampai ke bawah. Maka yang dicuci yang sama level dengan tangan kanan. Sama level tangan kanan sampai yang paras level tangannya itu. Yang lebih tu tidak kira. Ikut paras tangan kanan yang betul. Begitu ya. Kalau ada orang pula tersiat kulitnya. Sekarang ini tak ada tersiat kulitnya. Begini, macam biasalah, taruh tak ada kulit. Ni kulit lah ya. Tak ada kiat apa. Ya cucinya sampai sini, betul tak? Cucinya sampai sini. Ini pula tersiat kulitnya. Kalau sekarang cucinya sampai sini, yang sini tak payah cuci kan? Yang sini tak payah cuci. Cuci yang sini saja, siku dan paras bawahnya. Sekarang tersiat kulitnya begini pulaknya. Allah, tersiat kulitnya. Tersiat kulitnya. Maka ini kira kulit atas ke kulit bawah? Kulit atas kan? Tapi pasal dia sekarang tersiat, bercerai dia daripada zon atas, masuk dia tergondel dengan zon bawah, maka dikira kulit bawah. Begini sekarang kulit baru dia. Kulit dia sebegini pesen.
Kalau tadi dia kat atas sini, maka yang ni tak payah cuci. Kerana dia bercerai daripada tempat asal dia dan dia bersangkut dengan sesuatu yang di bawah siku, maka jadilah dia masuk dalam zon untuk dicuci. Maka kena cuci dia dan seluruh yang di sini sekali. Padahal dia di atas kan? Di atas. Sekarang kerana dia dah bercerai pada tempat atas, dia dah tersangkut dengan tempat bawah, maka dia kena sebahagian daripada anggota bawah, maka kena cuci semuanya. Kena cuci semuanya. Oh, kau pula luka gitu, aku pula terbalik. Aku pula lukanya begini pulanya. Lukanya pulanya begini. Sekarang patut, kalau dulu kan patut dicuci kan? Dicuci pasal dia sebahagian daripada bawah. Sekarang dia bercerai daripada zon bawah, dia tergantung dengan zon atas, maka zon atas wajib cuci tak? Tak wajib cuci. Maka dia pun jadi tak wajib cuci. Yang dicuci yang di bawahnya saja. Yang dicuci yang di bawahnya saja. Ya, cuci di bawahnya saja. Kalau berbagai-bagai pulanya, aku pula kena cakor serigala. Ada sebahagian kulit yang di atas, ada sebahagian kulit di bawah. Yang di bawah hukum bawah, yang di atas hukum atas. Begitu ya. Kena tengok, alamak yang ini gondel sini, yang ini gondel sini umpamanya ya. Gondel tu tersangkut lah maknanya ya, tergantung-gantung tu ya. Maka yang atas hukum atas, yang bawah hukum bawah. Yang ada melekat, kalau dah melekat maka dah kira sedaging. Sedaging dah kira balik semula hukum biasanya macam mana. Dah melekat balik semula, maka hukum sedaging. Sedaging dah ikut semula hukum yang biasa. Bawah hukum bawah, atas hukum atas. Itulah namanya yang cuci tangan. Segala apa yang ada padanya, bulu baik, daging baik, apa semuanya kena cuci, baik ya. Kemudian menyapu kepala. Wamsahu biru'usikum, sapu atas kepala. Biru'usikum dalam mazhab kita difahami, kalau dalam mazhab Maliki bermakna biru'usikum bermakna ala ru'usikum, atas kepala kamu. Maka orang Maliki kalau ambil wuduk seluruh kepala, basahkan tangan semua, sapu kepala semua, seluruh kepala. Mazhab Maliki. Kalau mazhab Hanafi pula mengatakan biru'usikum, atas kepala kamu ialah sebahagian kepala kamu. Mazhab Maliki memahami apa biru'usikum bermakna atas kepala kamu, maka seluruh kepala kamu. Mazhab Maliki. Mazhab Syafi'i memahami biru'usikum bermakna sebahagian daripada kepala kamu, dan mafhumnya sebahagian daripada kepala kamu ialah paling-paling tidak sepertiga ataupun sesuku daripada kepala, iaitu satu tapak tangan. Sebab mazhab Hanafi, satu tapak tangan paling-paling tidak. Dalam mazhab kita mengatakan biru'usikum ialah sebahagian daripada kepala kamu. Yang nama sebahagian, walau sikit sekalipun kiranya sebahagian. Walau sikit sekalipun, asalkan atas kepala kamu. Nanti kita tengok sebahagian tu maksudnya apa dalam mazhab Syafi'i kita. Walau sedikit sekalipun, sebesar jarum piniti sekalipun, celup air, taruh atas kepala, dah kira sebahagian daripada kepala kamu. Walau sikit begitu sekalipun, walau tak dicalit sekalipun, tak ditarik sekalipun, sikit aja, sudahlah. Ambil wuduk, dah jambulnya dah lawa gitu semua umpamanya, alamak batal pula. Celup air sikit aja, dah. Mazhab Syafi'i clear. Afdalnya depan, afdalnya ubun-ubun, afdalnya kenakan kulit, bukan hanya rambut. Kenapa? Keluar daripada khilaf. Ada yang mengatakan depan, ada yang mengatakan mesti kena kulit, kerana Nabi kalau cuci bahagian depan saja. Tidaklah, walaupun Nabi cuci semua, pernah juga Nabi cuci bahagian depan saja. Tidak pula Nabi sikit sebahagian belakang. Tidak. Jadi menunjukkan ialah apa? Ayat Quran menunjukkan sebahagian. Perbuatan Nabi menunjukkan hadapan. Hadapan. Maka sebahagian daripada kepala, mana bahagian kepala pun kira kepala, afdalnya depan, afdalnya kena kulit untuk keluar daripada khilaf. Afdalnya seluruh kepala sebagaimana mazhab Maliki. Kenapa? Untuk keluar daripada segala khilaf ulama, termasuk mazhab lain sekalipun ya. Afdalnya seluruh kepala sekalipun. Begitu ya. Jadi apa yang dah kita belajar dengan tuan-tuan guru kita ialah yang wajib plus yang keluar khilaf. Selamat sejahtera. Baik, kita katakan tadi, kalau dia tak nak di depan boleh tak? Boleh. Belakang pun boleh. Tak nak kena kulit, atas rambut saja boleh tak? Boleh, asalkan atas zon kepala. Maksud atas zon kepala itu, kalau rambutnya panjang, maka ikut pusarnya itu, maka tengok jatuhnya. Rambutnya panjang, orang perempuan umpamanya ya, rambutnya panjang.
dah disanggul atas kepala, disapu atas sanggulnya. Apabila dihurai, maka yang basah tu ialah dah keluar daripada zon kepala, maka itu bukan kira kepala. Kalau disapu pada pangkalnya, disanggul tapi sapu pada pangkal sanggulnya, dihurai, maka benda yang basah tu, bahagian yang basah tu masih dalam zon kepala, maka kira sebahagian daripada kepala. Sebahagian daripada kepala. Baik. Rambutnya ada yang panjang, ada yang pendek. Sebahagiannya disapu, di ujungnya masih dikira kepala, sebahagian tak kira. Seperti rambut yang bahagian depan, kalau dah turun depan saja, keluar daripada zon kepala je, sudah kira tak kepala. Rambut yang bahagian belakang panjang sikit, panjangnya segini, daripada pusarnya panjangnya segini, kita cuci yang di sini masih zon kepala. Rambut yang di bahagian hadapan, yang sebelah-sebelah sini semua, sebelah sini, keluar aja dah kira panjangnya segini, ke ujung sini aja tak kira kepala, pangkalnya masih kira kepala. Maka untuk selamat keluar daripada segala khilaf, sapulah sampai kulitnya. Itu confirm kepala. Itu confirm kepala. Dan bahagian ubun-ubun, kerana dibuat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Minimumnya, itu fiqah ya. Jangan bilang, tak mau berkira lah. Aku tak mau berkira. Aku sikit aja, kok sikit-sikit. Ya semua. Baguslah. Itu memang memang sepatutnya. Tapi tak senantiasa kita boleh dapat sapu semua. Takdir airnya sikit. Takdir waktunya sontok. Takdir kepala kita ada bandage. Bukanya sikit aja. Kalau kita nak sembah betul-betul, kan kena tayamum. Alhamdulillah ada bukanya sikit aja, dari celah boleh masukkan sikit aja. Boleh begitu ya. Boleh. Sunnahnya nanti kita tengok, sunnah wuduk banyak ya. Sunnahnya nanti kita tengok bahagian kepala. Itu cuci kepala. Ulama Syafi'i berpendapat yang perlu disapu hanyalah mana-mana bahagian di atas kepala, walau sedikit sekalipun. Tentang bab wuduk saya tak banyak penjelasan. Pada bab-bab lain kita lebih mendetailkan lagi ya. Baik, kemudian membasuh kedua kaki hingga kepada buku lali. Pastikan air mengenai pada celah-celah anak jari dan kuku-kuku semuanya tu. Baik, yang nama buku lali kita tahu buku lali. Begitu juga orang kalau ada dua kaki tadi macam hukum dua tangan. Begitu juga. Kawan kita pulaknya buku lali dia lain pula pesen dia. Buku lali dia biasa kita begini kan buku lali. Dia punya buku lali sampai dekat atas lah. Umpamanya. Lain pesen dia ni cacat pula kaki dia. Buku lali dia sampai ke atas. Tapi tu buku lali dia original tak? Memang asli dia gitu. Buku lali dia memang sampai situ buku lali dia. Dia cuci sampai buku lali walau panjang sekalipun. Walau panjang sekalipun. Walau panjang sekalipun. Ada buku lali tapi kok buku lalinya kok lain tak macam orang lain ya. Tapi buku lali dia tak, memang buku lali dia lahir keadaan buku lali dia dah begitu. Maka pakailah buku lali dia. Walau panjang sekalipun. Buku lalinya kok sampai bawah lutut betul. Lain macam pula, macam kijang pulanya ya. Buku lali bawah lutut pulanya. Umpamanya lah ada yang begitu terkenan kijang umpamanya ya. Terkenan kijang maka cucilah buku lalinya sampai buku lalinya gitu. Yang satu pulanya tak ada buku lali, kakinya lurus saja semua. Kayak tempe aja gitu ya. Allah, umpamanya kita tengok kakinya kok tak ada buku lali ya, cacat macam umpamanya masuk wat sakit kaki lah ya. Ini ada buku lali tapi di atas. Dia ni ada buku lali tapi pendek pula buku lalinya. Maka sampai paras buku lali lah, buku lalinya gini aja kakinya. Paras buku lali walau sedikit sekalipun. Yang ini pulanya tak ada buku lali langsung. Tak ada buku lali, lurus saja kakinya daripada ujung jari tahu sampai lutut. Tak ada buku lali. Maka kena pinjam ukuran buku lali orang biasa. Aku tengok kaki kau buku lalinya berapa lama, berapa jauh, sejengkal ke, sejengkal berapa jari ke. Tengok bang, pinjam buku lalinya bang, tengok macam mana umpamanya ya. Kira lebih kurang semuanya sejengkal 2 jari, sejengkal 3 jari. Begitulah kau pinjam buku lali orang punya kiraan yang biasa. Begitu ya, buku lali. Buku lali. Copot yang di bawah, hanya tinggal tulangnya saja. Pun kena cuci sebab itu namanya buku lali. Itu namanya buku lali ya. Yang di bawah tercabut, hanya tinggal buku lali saja. Tulang tu yang bendolnya tu kena cuci kerana itu namanya buku lali. Itu namanya buku lali ya. Banding hukum ini ialah kalau dalam kitab taruh ialah alat kelamin laki-laki. Alat kelamin laki-laki kalau batal puasa apabila masuk ke dalam lidi celak tu alat kelamin laki-laki masuk ke dalam tabung celak kadar gaib kepala lidi celak. Dia ni pula lidi celak dia tak ada kepala.
Maka kena hukum pinjam kepala lidi celak orang lain. Macam mana hukumnya, berapa sentimeter, itulah. Dia ni lidi celaknya ada kepala, tapi kepalanya kok panjang sekalinya, umpamanya sampai lebih daripada orang biasa punya. Tapi tu asli tak? Asli. Pakailah macam mana panjang sekalipun. Hukum kaki dan buku lali adalah bandingnya alat kelamin pada hukum puasa. Begitu ya. Baik. Kemudian yang keenam ialah tartib. Tartib ialah mendahulukan yang dahulu, sebagaimana disebut oleh Allah Ta'ala. Kenapa ada tartib? Kerana di situ ada firman Allah Ta'ala, cuci muka kamu, kemudian tangan kamu, kemudian kepala kamu, kemudian kaki kamu. Baik. Allah Ta'ala sebut begitu. Itu tanda disebut oleh Allah Ta'ala, itu tanda Allah hendak awak cuci begitu. Kenapa kena ikut begitu? Nanti kita tengok bincang hadis lain. 21, lepas muka dengan kepala satu kategori tak? Satu kategori atas. Tangan dengan kaki satu kategori tak? Satu kategori. Tangan kaki, orang bilang kaki tangan, betul tak? Orang bilang tulang 4 kerat, maknanya satu kategori. Tetapi Allah Ta'ala tidak combinekan tangan dengan kaki. Allah Ta'ala tidak combinekan muka dengan kepala. Bahkan Allah Ta'ala sebut cuci muka, kemudian tangan, kemudian kepala, kemudian kaki. Lain kategorinya. Muka terus pindah kepada kategori lain, tangan. Lepas tu kepala, kategori lain pada tangan, pindah lain. Kemudian kaki, lain kategori daripada tangan, lain. Bermakna Allah hendak sekuen dia, aturannya begitu. Begitulah. Satu lagi kerana sabda Nabi SAW, mulailah kamu dengan apa yang dimulai oleh Allah. Itu hadis dipakai pada bab sa'i. Sebab pada zaman jahiliah mereka punya sa'i macam campisin. Ada mula daripada safwah, apa namanya, dalam tak tahu saya lupa namanya. Safa ya. Safa dan Marwah. Ada mula pada bukit Safa, ada pada bukit Marwah. Ada bukit Marwah apabila sudah masuk Islam, maka ditakoni Rasulullah, ya Rasulullah nak mula mana? Rasulullah bilang dimula dengan apa yang dimula oleh Allah. Allah sebut apa? Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Bukit Safa dan bukit Marwah daripada syiar Allah. Allah mulakan dengan apa? Safa. Maka apa yang Allah Ta'ala mulakan, itu kau mulakan. Maka dipakai ini kaedah dalam wuduk juga. Allah mulakan daripada apa? Muka, ya muka. Kemudian Allah Ta'ala sebut apa? Tangan, ya tangan. Kemudian apa? Kepala, ya kepala. Kemudian kaki, ya kaki. Nombor 1, ayat firman Allah Ta'ala surah Al-Ma'idah tu menunjukkan Allah sebut muka, tangan, kepala, kaki. Itu pattern yang Allah Ta'ala sebut. Kemudian hadis Nabi sebutkan, mulalah dengan apa yang Allah Ta'ala mulakan. Maka disebut gitu. Dan yang lagi menunjukkan tartiblah perbuatan Nabi. Tidak pernah Nabi ambil wuduk kecuali ikut tartib yang begitu. Tak pernah sekali pun. Kalau benda tu harus, pasti sekali Nabi tunjukkan. Ya. Tak pernah nampak Nabi ambil wuduk, cuci kaki dulu, kemudian cuci kepala, kemudian tangan, kemudian muka. Tak pernah. Tidak Nabi ambil wuduk, kecuali begitulah tertibnya. Kalau tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi, menunjukkan itulah adalah rukun tertibnya. Itu dalam mazhab kita Syafi'i ya. Dalam mazhab kita Syafi'i. Dalam arti kata, kalau tidak sempurna anggota yang dahulu, maka tidak bolehlah dimulakan anggota yang berikutnya. Dah cuci muka, cuci tangan, cuci kepala, kaki. Sekali dah habis semua, dah tunggu kaki, dah tinggal kelingking kiri saja. Sekali tengok, tangannya ada cat. Ada cat. Sekarang dia kena bikin apa? Hilangkan cat itu, cuci tangan kanan dia balik semula, ulang kiri. Sebab apa sunatnya kiri selepas kanan. Ulang yang kanan tu bersihkan balik, diwudukkan balik semula, di cover apa yang tak kena. Kemudian kiri, kepala pakai tak tadi? Tak pakai. Kenapa? Kira dah disapu sebelum tangan sempurna. Tak pakai kepala. Kaki tak pakai juga. Kenapa? Belum sempurna. Yang dahulu tak boleh. Maka tak boleh tengok, Allah tangan kanan kok masih ada cat. Dibersihkan, disiram saja, dah sempurna. Tak boleh. Mazhab kita Syafi'i tak boleh. Mazhab lain ada yang begitu. Mazhab lain. Kalau orang nak bikin begitu, suka hati kau. Aku ikut mazhab kita Syafi'i. Aku ikut mazhab kita Syafi'i tidak boleh. Maka kenapa? Cuci tangan balik. Dah cuci tangan balik, ulang balik yang kepala, ulang balik yang kaki. Kenapa? Semua yang kau dah buat kepala, hatta tangan kiri dah dibuat sebelum sempurna tangan kanan itu. Maka sempurnakan balik yang tangan kanan, buat tangan kiri, kepala dan kaki. Itu namanya tartib. Itu namanya tartib. Tidak sempurna, maka tidak sempurna anggota yang dahulu, maka tidak boleh dimulai anggota yang kemudian. Itulah 6 rukun wuduk. 4 anggota dicuci. Yang pertama niat, yang penghabisan ialah tartib. Kemudian tartib. Baik ya. Kemudian di antara syarat-syarat wuduk ya, kita tak masuk di sini ya. Ada taruh tak? Tak ada taruh ya.
Di antara syarat-syarat wuduk yang kita kena perhatikan ialah nombor satu, Islam. Kalau bukan Islam, dia tidak boleh wuduk. Dia tak ada dalam sini, nak tulis-tulis ya. Islam. Kalau belum masuk Islam, belum ambil wuduk. Ada orang Cina nak masuk Islam, sudah syahadat, belum. Orang ambil sembahyang, dia ambil sembahyang. Itu nama bukan sembahyang, itu nama cuci muka, cuci tangan, cuci kaki. Walau ada niat pun tak pakai. Sebab nama wuduk ialah ibadat. Ibadat ialah ibadat kepada Allah. Allah kau tak iktiraf sebagai Tuhan, maka tak ada nilai ibadat kau. Ya. Maka Islam. Kemudian mumayyiz. Kalau budak kecil umur 3-4 tahun belum mengerti apa-apa, ambil wuduk. Maknanya ambil wuduk, dia pun ambil wuduk. Amboi, baca doanya cetoh pulanya. Asyhadu an la ilaha illallah. Pandai budak ni ambil niat doa wuduk pun pandai ya. Cetoh doanya. Tak dikira. Pasal apa? Belum mumayyiz, belum ahli bagi ibadat. Sebab itu kita kalau sembahyang ya dengan cucu kita yang kecil-kecil ya. Yai nak ikut sembahyang. Tak payah niat imaman pasal dia bukan makmuman. Dia bukan sembahyang, dia baru main-main sembahyang. Sudah mumayyiz, walau tak betul sembahyangnya, dah kena ahli bagi sembahyang, kita boleh niat imaman. Kita boleh niat imaman. Ataupun kita niat makmuman pun boleh. Kenapa? Dia jadi imam. Cucu kita umur 7 tahun jadi imam. Pasal dah diajar sembahyang, dia boleh. Jangan kata niat makmuman, jangan kata niat imaman pada dia, niat makmuman pun boleh. Jadi dia jadi imam pun boleh juga ya. Nombor satu Islam, kemudian mumayyiz, kemudian airnya mengalir. Airnya mengalir. Kalau tak mengalir itu namanya bukan basuh, itu namanya kesat. Kemudian air mutlak kita sudah sebut, tidak sah kecuali air mutlak. Dan tidak ada yang menghalangi antara air dengan kulit. Seperti minyak, seperti cat, seperti lilin. Kita sebut tentang minyak dahulu. Minyak, kalau minyaknya tipis seperti minyak atar ataupun minyak urut, dah ambil wuduk semua, gosok minyak urut, gosok minyak gamat, kentut, wah keluar anginnya umpamanya ya, batal disembahyang. Perlu disabun? Tak perlu. Kenapa? Tipisnya minyaknya, tidak menghalang air, tidak menghalang air. Termasuk minyak atar. Minyak atar kan tipis, takkan minyak atar kau tebal gitu. Minyak atarnya kan tipis. Habis kan pasti minyak atar tu kan wangi, kalau kena air kan mengubah warnanya, mengubah yang sikit. Mengubah air mutlak, berubah yang sedikit, masih tidak lari daripada mutlaknya. Tidak lari daripada mutlaknya. Jadi airnya tetap mutlak. Tidak ada yang mengubahkan air. Tidak ada yang menghalangkan air, satu. Dan tidak ada yang mengubahkan air. Ya. Jadi kita bilang tadi dengan air mutlak. Kemudian tidak ada yang menghalang air. Berikutnya tidak ada yang mengubahkan air. Tidak ada yang menghalangkan air seperti kita bilang kalau minyaknya tebal. Seperti apa? Minyak bam. Minyak bam kan tebal. Dan dia dah pakai, dia tak gosok, setumpuk begitu umpamanya lah. Setumpuk begitu. Ambil air, tak kena. Kan di bawah tak kena. Tak boleh. Kalau minyak bam pun digesek-gesek jadi tipis. Okey, tak menghalang. Tidak menghalang, ya. Tidak menghalang. Baik, itu tidak sampai tidak mengubahkan air seperti bedak. Tebal bedaknya. Dan ambil cuci muka tak dibilas dulu. Kalau ditadah nampak airnya jadi keruh. Mengubahkan air tak? Tidak boleh. Dan syarat wuduk lagi membezakan antara rukun dan sunnah. Tidak boleh dibilang rukun tertentu sebagai sunnah. Tidak sah. Ya. Kalau dia bilang dalam wuduk ni ada yang rukun, ada yang sunnah. Aku tak tahu yang mana rukun, mana sunnah. Sah. Kalau dia bilang cuci muka apa hukumnya ya? Ya sunnah, tak sah. Walaupun dia cuci muka. Kenapa? Cuci muka adalah rukun. Dia bilangnya sunnah. Tidak boleh. Cuci telinga rukun. Cuci telinga apa? Sunnah ke rukun? Sunnah. Si sunnah pula dibilang rukun. Boleh. Lesen kecil dia pasangkan lesen besar. Tak apa. Lesen besar dibilang lesen kecil. Tak boleh. Begitu ya. Tak boleh ya. Jadi lesen kecil dia pakaikan lesen besar. Boleh. Lesen besar dia pakaikan lesen kecil. Tidak boleh ya. Kalau dia bilang antara cuci telinga dan cuci kepala, salah satunya sunnah, aku tak tahu yang mana. Sah tak? Kepala dan telinga, salah satunya sunnah, aku tak pasti yang mana. Sah juga. Kenapa? Dia tidak menentukan bahawasanya kepala itu sunnah. Begitu ya. Samalah dia bilang tadi, dalam mengambil wuduk ada yang sunnah, ada yang rukun. Aku tak tahu yang mana yang sunnah, yang mana rukun.
Jadi yang paling sempurnanya, dia tahu kalau orang tanya, cuci muka, wajib. Batas-batas muka, ini wajib, ini sunnah, dia tahu. Tangan, wajib, ini wajib, ini sunnah, tahu. Sebab itu perlu ya, ilmu tahu ya. Kalau budak-budak kecil boleh cuci tangan saja. Mana sunnah, mana rukun? Cuci tangan, tak dapat bezakan. Yalah dia kecil. Itu pun dah umur mumayyiz, dah kena tahu mana rukun, mana syarat. Kok dah lebih pada mumayyiz, kok tak tahu beza mana rukun, mana sunnah? Wallahualam, tak tahu ya. Rasanya sini nampaknya macam tahu. Cuba tanya orang-orang kat jalan, cuci telinga apa hukumnya? Yang ada orang ambil wuduk kok komor-komor, dia sekali pun tak sekali komor-komor. Sah tak wuduknya? Kamu komor-komor pagi sampai dia sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Ambil wuduk kok tak pernah komor-komor walau sekali pun. Kan ambil wuduk paling-paling tidak komor-komornya berapa kali? Sekali pun tak wajib. Sekali pun tak wajib. Sengaja kita tanya, dia tak ambil komor walau sekali pun, ya sah wuduknya. Sebab komor-komor hukumnya sunnah. Itu yang kena bezakan. Kalau aku tanya gitu, dia bilang sah tak wuduknya? Tak sah. Mana kau tak tahu? Tak boleh. Tak boleh. Kena tahu. Ya sah Ustaz. Kenapa? Komor-komor hukumnya sunnah. Walau tak komor-komor sekali pun wuduknya sah. Begitu ya. Tapi dalam mazhab lain wajib. Dalam mazhab lain wajib. Jadi kita raikan. Begitu ya tuan-tuan sekalian ya. Itu rukun pada ambil wuduk, dan semua kena tahu ya, semua kena tahu. Kemudian sunnah-sunnah wuduk banyak. Diletak di sini hanya berapa? Hanya 15 sahaja. Banyak sampai beratus sebetulnya ya. Diletak di sini sedikit. Yang pertama, ngadap kiblat. Ini jadi kita boleh cek ya. Ini buku ni ringkas saja ya. Ngadap kiblat. Mengambil wuduk tak ngadap kiblat makruh. Ngadap kiblat. Maka sayugianya kalau ambil wuduk, ia ngadap kiblat. Jangan bilang kepala paipnya tak ngadap kiblat. Kepala paip suka dia nak ngadap mana dia punya suka, bukan dia ambil wuduk. Yang ambil wuduk awak. Kepala paip dia nak ngadap mana dia punya suka. Awaknya ngadap kiblat, ya. Ngadap kiblat. Maka kalau datang masjid, minta maaf AJK masjid. Saya tak tahu sini masjid, saya tak tengok tempat wuduknya. Sayugianya yang nama bilik wuduk tu, kau modal sikit pun tak apa. Ya, modal sikit pun tak apa. Kan bilik wuduk begini kan. Biasanya kepala paip keliling kan. Sayang. Yang ngadap sana tak ngadap kiblat, yang sini tak ngadap kiblat. Yang sini aja ngadap kiblat. Jangan begitu. Kalau kita masuk masjid yang tempat duduknya begitu, tak apalah, tunggu pun tak apa. Bang ni ada kosong bang. Tak apa saya tunggu yang sini. Pasal apa? Nak ngadap kiblat. Nak ngadap kiblat. Sayugianya kalau ada belanja sedikit, renovasilah. Bilik wuduknya kepala paip berderet. Kemudian pasang tembok separuh, pasang kepala paip. Pasang tembok separuh, jadi semua kepala paipnya ngadapkan kiblat. Jadi semua yang ambil sembahyang ngadap kiblat, kita yang pasang dapat pahala. Kita yang pasang dapat pahala. Tapi kalau dah bikin itu jangan kau pecahkanlah sayang. Nanti kalau ada peluang nak bikin renovasi, ada orang kasih sponsor, tak apa, itu perkara penting. Itu perkara perlu. Itu perkara perlu. Ya bikinlah. Khususnya kepala paip di rumah kita. Minta maaf ya. Yang ada orang ya, tinggal rumah taman ke, rumah flat ke, rumah apartmen. Masuk dah siap tau. Toiletnya dah cantik. Ada mozaiknya lagi. Tahan dia pecah pasal tak suka warnanya. Mubazir. Yang ada dia punya sinkinya ke, dia punya toilet bowlnya pun cantik-cantik, dia kopak, buang aja. Sayang, mubazir ya. Hanya kerana apa tak ikut terasa. Yang kita nak cakapkan di sini, mubazir satu hal. Tetapi kepala paip kau tak ngadap kiblat, kau tak alter. Patut ubahlah. Minta sama tukang ya. Kalau yang toilet itu semua sanggup kau masih baik-baik kau kopak, seramik baik-baik kau kopak. Kepala paip tak pernah ambil peduli pun. Ini kepala paipnya tu kau tak ngadap kiblat. Nanti anak isteri aku bukannya aku tak bilang, nanti mereka tak ngadap. Bilang sama tukang. Pasangkan ya satu kepala paip yang ala kiblat. Jadi kalau semua yang ambil wuduk ngadap kepala paip tu jadi ngadap kiblat. Perlu sengit, dia sengit, perlu tepi. Kalau susah sangat dia pakai apa? Pakai hose. Susah sangat pakai gayung. Jadi kita boleh ngadap kiblat. Ngadap kiblat. Seboleh-boleh nak ngadap kepala paip. Itu kepala paip tak ngadap kiblat dia. Kepala paip nak ngadap mana dia punya suka, dia tak ambil sembahyang. Kau yang kena ngadap kiblat. Kalau kiblat sana, kepala paip sini, kau ambil begini, tak ada. Tapi kitanya ngadap kiblat. Kitanya ngadap kiblat. Jangan tak ngadap kiblat ya. Ambil wuduk ngadap. Satu hari ambil wuduk 5 kali, tak pernah sekali pun ngadap kiblat, kan sayang. Makruh. Kurang pahalanya.
Tak ya, kita tengok ya. Kan kita belajar. Siapa ambil wuduk dengan sempurna, kemudian dia datang ke masjid dengan niat berziarah kepada Allah dan dia sembahyang 2 rakaat, maka menjadi haklah atas yang diziarahi memuliakan yang diziarahi. Yang diziarahi Allah, iaitu apa? Kita nak memuliakan Allah di dalam rumah Allah. Yang menziarahi hambanya. Maka kalau dimuliakan oleh yang diziarahi, bermakna tidak akan diazab selama-lamanya. Syaratnya apa? Ambil wuduk di rumah dengan wuduk sempurna. Maksud wuduk sempurna, kena raikan segala hukum, kena tahu, dan segala sunat-sunatnya dibuat. Siapa ambil wuduk dengan sempurna, kemudian dia datang sembahyang, dan dia tidak berbicara ketika khutbah, dan dia dengar, kemudian lepas tu dia keluar, maka dia keluar saja seperti bayi baru lahir perut ibu. Syaratnya apa tadi? Wuduk sempurna. Siapa ambil wuduk sempurna, kemudian lepas tu dia menghadap kiblat dan mengadah tangan dan dibaca doa, wuduk itu layaklah dia untuk pilih masuk mana-mana pintu syurga Tuhannya yang 8. Syaratnya ambil wuduk sempurna. Maksud sempurna tu tak pernah sekali pun kau menghadap kiblat. Tak ambil berat sekalipun. Janganlah. Masih muda lain cerita, masih budak lain cerita. Kan kita dah tua sekarang. Kena upgrade lah. Kena upgrade. Ambil berat sikit perkara-perkara sunnahnya. Jangan ingat ya, yang nama sunnah dia buat dapat pahala, ditinggalkan tak berdosa. Ya betul. Dia buat dapat pahala, ditinggalkan tak berdosa, namun rugi sangat-sangat. Kenapa? Pahalanya besar. Dan membuat sunat ialah ditinggalkan tidak berdosa, tapi itu tanda awak masih banyak dosa. Kalau masih banyak dosa, tak ingat buat sunat tu. Sembahyang duha, tak buat berdosa tak? Tak sembahyang duha berdosa tak? Jawab, tak berdosa, tapi tanda awak banyak dosa, sebab itu Allah Ta'ala tak undang. Beribu-ribu Allah panggil waktu duha disembahyang, rukuk pada Allah Ta'ala 2 rakaat paling tidak. Awak Allah Ta'ala tak panggil pun, sibuk di warung, sibuk di sana, sibuk sini. 2 rakaat pun Allah Ta'ala tak invite you for prayer. Tak sembahyang malam, berdosa tak? Tak berdosa, tapi tanda awak masih banyak dosa. Sekarang budak-budak muda lain, dah bayar-bayar kita lain ya. Kena sedar ya, umur kita dah makin sikit, dah muda kita tak buat, dah tua pun kita tak buat. Tapi tak kisah, yang dah tua tak buat tak apa, nanti kembali muda boleh buat. Betul? Bila kembali muda? Tak ada siapa kembali muda. Gitu, fahamlah cakap ni bahasa maknanya ya. Allah. Begitu ya. Ngadap kiblat, jangan tak ngadap kiblat. Baik itu ya, saya suka. Tak maaf tuan-tuan ya. Kalau ada siapa toki hotel sini, di samping kat rumah kita pun boleh. Kadang-kadang orang rajin tau, kita masuk rumah dia taruh kiblat. Sebab dia banyak daya rumahnya. Jadi rumah dia macam homestay. Kat bilik dia taruh hala kiblat. Baguslah. Jadi kalau ada orang daya datang tak payah tanya. Jangan lupa taruh hala kiblat kat toilet. Bilik tu orang boleh tanya juga, mana kiblat awak? Tapi dalam toilet nak tanya macam mana? Kan orang dah buka semua baru nak tanya. Macam mana nak tanya? Jadi tanya, mana kiblat awak? Hala kiblat tu perlu ditaruh dalam toilet. Untuk kalau aku buang air besar tak ngadap kiblat. Untuk jadi kalau aku nak ambil wuduk boleh ngadap kiblat. Sekarang kita ambil wuduk kan semua dalam toilet. Kan begitu kan. Jadi hala kiblat tu perlu pasang dalam toilet juga. Jadi apa segala orang yang daya yang datang tahu. Paling tidak anak isteri kita nampak kiblat dia tahu bahawasanya bapaknya toilet kan bukan nak sembahyang dalam toilet. Pasal nak ambil wuduk ngadap kiblat, pasal jangan buang air besar ngadap kiblat. Begitu ya. Itu satu perkara penting juga. Itu satu perkara penting juga ya. Kalau nak pasang hala kiblat dalam toilet. Hala kiblat dalam toilet. Jadi untuk nak ambil wuduk tahu dia begitu. Tak pernah saya nampak toilet ada kiblat. Trylah kita start ya. Kita start ya. Kemudian baca basmalah. Baik. Sebelum itu, sebelum baca basmalah di situ ada tambah lagi situ. Siwak. Tak maham. Saya nak tengok siwaknya semua keluarkan. Semua keluarkan. Kok tak ada siwak? Kat mana? Kat rumah ke kat kereta? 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 Dia ambil. Ambil. Tak apa, sengaja. Biar lain kali tak lupa. Mana? Tak ada. Ada nampak. Dah. Siwak ya, jangan tak siwak. 2 rakaat serta siwak afdal daripada 7 rakaat tak siwak ya. Ini kita menggalakkan. Dan kalau pakai siwak nanti mengingatkan syahadat akhir hayat. Pakai siwak mudah roh keluar daripada badan. Itu fadilat siwak ya.
Siwak. Maka tentang siwak ni khilaf ulama. Ada mengatakan dia awal kerja dan hadap kiblat, awal kerja siwak. Ada mengatakan selepas baca basmalah. Selepas baca basmalah, ya. Baik. Ini salah aturnya, ya. Nombor 2 dan nombor 4 tu rangkum. Jadi nombor 4 tu taruh kat nombor 2. Nombor 3 jadikan nombor 4, nombor 4 jadikan nombor 3. Baik, ya. Jadi ngadap kiblat, kemudian siwak. Siwak ini ada ulama mengatakan siwak. Dan ngadap kiblat belum mula-mula kerja siwak. Baru Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada ketika baca bismillah, dia ada 3 kerja nak kena buat. Sebetulnya dari siwak pun begitu. Ketika kita cuci tangan, Bismillahirrahmanirrahim, 2 tangan sampai pergelangan sekali cuci, dengan baca Bismillahirrahmanirrahim dengan lafaznya, dengan niat kerja wuduk sudah bermula, ataupun sunnah wuduk sudah bermula, sebab segala siwak, komor-komor, cuci tangan, dia buat sebelum cuci muka. Sedangkan niat bila? Cuci muka kan? Niat cuci muka. Jadi apabila cuci muka tu, niat rasmi angkat wuduk. Tetapi ni kita sudah ada kerja sebelum cuci muka. Bermakna sebelum berniat. Maka kena pasangkan niat untuk aktifkan bahawasanya wuduk aku sudah bermula. Paling tidak niat sebahagian pada sunat wuduk. Paling tidak niat kerja wuduk sudah bermula. Itu yang dia maksudkan, ya. Jadi awal mula kita siwak, ya. Jadi ulama khilaf. Yang ada mengatakan siwak. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Kalau siwak yang mula, maka kena pasang niat sunat wuduk bermula pada siwak. Tapi kalau kita bismillah dengan cuci tangan bermula, niat wuduk pada bismillah dan cuci tangan, ya. Jadi siwak ini, antara siwak dengan basmalah ni mana dulu? Siwak dulu ke basmalah dulu? Khilaf lama. Ada mengatakan siwak dulu, Bismillahirrahmanirrahim. Ada mengatakan Bismillahirrahmanirrahim baru siwak. Ada yang mengatakan keluar daripada khilaf, buatlah dua-dua. Saking kan nak jaga hukum, ya, ulama, ya, sampai dia buat 2 kali siwak, Bismillahirrahmanirrahim 3 kali, siwak lagi. Ada yang buat sampai 2 kali, kita sekali kok tak pernah buat. Jangan tak begitulah, yang dulu-dululah, ya. Yang dulu-dulu, sekarang jangan tak buat, ya. Sekarang jangan tak buat, ya. Jadi siwak, ya, siwak. Jadi siwak. Lepas ngadap kiblat, siwak. Sukatilah nak taruh nombor berapa, sukatilah, pandai-pandailah. Begitu, ya. Tak nak nombor pun tak apa. Tapi siwak, ya. Kemudian baca basmalah, kita katakan tadi. Paling tidak bismillah. Sempurnanya Bismillahirrahmanirrahim. Sunat juga ditambah Imam Ghazali, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi yahdurun. Kenapa? Ketika kita ambil wuduk, ketika itulah syaitan mula hinggap. Syaitan yang nak mewaswaskan kita dalam sembahyang, yang membuat kita khayal tidak khusyuk dalam sembahyang, mula hinggap pada kita ketika ambil wuduk. Jadi kalau ambil wuduknya sudah khayal, ambil wuduk sudah tidak ingat, ambil wuduk sudah sambil bual-bual, ambil wuduk sudah macam-macam, sembahyangnya sudah tentu tak dapat khusyuk. Jadi kalau nak piada khusyuk dalam sembahyang, bermula dengan wuduk, ya. Jadi ada apa? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi yahdurun, sambil cuci tangan 3 kali, ya, cuci tangan 3 kali. Baik. Kemudian kita taruh yang nombor 3 tu tadi, mencuci 2 belah tangan ke pergelangan, ya. Belah tangan. Cuci tangan, ya. Cuci tangan. Cuci tangan ini sunat wuduk. Sama ada sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak ataupun lain. Terutama sekali sunatnya, lebih-lebih lagi apabila bangkit dari tidur, lebih-lebih lagi kalau tidur malam, iaitu bangun yang sebelum subuh punya tu, ya. Kenapa Nabi bilang kalau kita bangun tidur, lebih-lebih lagi dituntut untuk bilas tangan kita sebelum kita mulakan apa-apa kerja. Ingat, kalau kita bangun tidur, masuk bilik air sebelum capai berus gigi ke, sebelum capai apa ke, sebelum capai towel ke, sebelum buka apa sekalipun, bilas tangan dahulu. Bilas tangan dulu, barulah nak pegang lain, bagi yang lain semua juga boleh. Kenapa? Nabi mengatakan seorang tak tahu di mana tangannya bermalam. Kadang-kadang sebab apa ulama bilang, sebab pada sahabat zaman mereka dia istinja pakai batu, kan ada bekasnya.
Tengah tidur tak tahu tangannya sentuh itu, sentuh sini. Mungkin terkena bekas najis. Tangannya mungkin peluh. Kemudian tersentuh alat kelaminnya yang diistinja pakai batu. Mungkin menjap najis. Kadang-kadang tersentuh bangkai. Kadang-kadang tengah tidur tepuk nyamuk. Kan ada darah. Tepuk nyamuk ada darah. Kadang-kadang tengah tidur picit jerawat. Manalah tahu. Umpamanya ya. Begitu ya. Jadi ada seorang. Dia dengar Nabi cakap begini. Dia perlikan. Dia dengar hadis ini. Dengar hadis ni, takkanlah tak tahu tangan aku kat mana. Sekali dia tidur, dia bangun, tangan dia tak ada. Tangan dia masuk dalam dubur dia. Sampai ke hasta. Sampai ke hasta. Loh, kok tangan? Nabi bilang kau jangan perlikan. Jadi kalau tentang cuci tangan ini, lebih dituntutnya kalau bangun tidur. Kalau diragukan ada najis, kalau diragukan ada najis, makruh celupkan dalam air. Kalau yakin ada najis, zan ada najis saja, haram celupkan dalam air. Kenapa? Membuat air itu jadi mutanajis. Kalau air yang banyak, lain hukum. Begitu. Maka sayugia cedok air, bilas dahulu. Bilas dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dah bang belum? Berapa minit lagi? Berapa minit lagi? 30 minit? 3 minit. Baik ya. Jadi cuci dulu. Habis kemudian nanti kita tengok ya. Lepas itu kumur-kumur ya. Kumur-kumur air. Kita nanti sampai cuci tangan di pergelangan saja ya. Baik. Berkumur-kumur dan menggosok gigi. Ada siwak rupanya, kita lupa. Patut siwak atas. Bolehlah jugalah. Baik begitu ya. Tentang kumur-kumur nanti kita nak bincang lain kali. Kumur-kumur dengan masuk air dalam hidung. Itu penting ya. Itu penting ya. Kumur-kumur dengan masuk air dalam hidung, mana lebih kuat dituntut? Yang dalam hidung tu lebih kuat dituntutnya. Ya. Pada mandi, pada wuduk, mana lebih kuat dituntut? Pada mandi lebih kuat dituntut. Ya, begitu ya. Baik. Tentang hikmah, kenapa bilas tangan dulu? Takut ada najis. Lepas tu dibilas. Hikmah lagi, kenapa kumur-kumur dulu dan air dalam hidung? Sebab apa? Kita kan ambil wuduk kan tengah malam gelap. Jadi kalau kita dengan tangan itu, kita dapat rasa, oh air. Rupanya minyak rupanya. Kita tengok ada mangkok, kita tengok air, rupanya minyak. Boleh rasa. Satu. Dan bilaskan dulu biar apa, kalau ada najis tak kena. Baik. Bilaskan dulu. Sebab kalau yang kita celup air sebab najis, jadi air mentah najis. Kalau yang kita celup minyak, umpamanya minyak tu mentah najis, kena buang semua minyak tu. Jadi kalau kau jiros di luar, sekali cuci, minyak rupanya. Yang dalam besen tu masih boleh dipakai lagi. Dalam besen masih boleh dipakai lagi umpamanya ya. Baik, itu minyak. Itu untuk dapat rasa. Dan hikmah kumur-kumur dan masuk air dalam hidung ialah apa? Pegang air. Tak rasa minyak. Kumur-kumur. Coca-Cola rupanya. Umpamanya. Coca-Cola rupanya. Loh kok Coca-Cola rupanya ya. Umpamanya. Jadi sebab itu didahulukan kumur-kumur dan air masuk dalam hidung tu. Kadang-kadang kumur-kumur tak rasa. Jom, air mawar rupanya. Jadi kita tahu keadaan itu air dan keadaan itu air mutlak. Sebab itu cuci tangan dan kumur-kumur dan masukkan air dalam hidung dahulu sebelum mula kerja wuduk. Jadi kita pasti yang kita gunakan tu air dan mutlak. Begitu ya. Air dan mutlak. InsyaAllah akan kita jumpa, akan kita sambung tentang lain, itu masukkan air ke dalam hidung dan juga masukkan air dalam mulut ya, berkumur-kumur ya. Itu adalah 2 in 1 ya. Jadi maka nombor 4 jadikan nombor 3. Jadi nombor 4 tu nombor 3, nombor 3 kena nombor 4. Sebab nombor berkumur-kumur dengan masukkan air dalam hidung, dia mesti kena gandeng ya. Kena gandeng. InsyaAllah akan kita sambung baca pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bissawab. Bang dulu. Nanti lepas bang saya nak sentuh lagi sikit tentang ghurrah dan tahjil. Bang dulu. Dah masuk waktu. Siapa tukang bang ni?
bangnya bagus, tak mengada-ngada. Begitu ya. Yang nama bang simple, panggil orang sembahyang. Terbang berlagu-lagu, tak ada ekstra pahala. Kau action saja berdosa. Sayyidina Bilal bangnya agaknya macam mana? Hayya 'alas salah ataupun hayya 'alas salah. Agak-agaknya lah, tanpa kita rujuk kitab fiqah dan sudah kita hadis, agak-agak Sayyidina punya Bilal macam mana? Yang pertama ke yang kedua tadi? Yang pertama ya. Dia hamba merdeka orang Afrika pulaknya, zaman Nabi, penuh ikhlas segala-galanya. Dan dia lah tukang bang yang paling baik. Sampai kat jannah nanti begitulah bang dia. Bang. Jadi bang berlagu-lagu, tak ada ekstra pahala. Sampai tegang urat dia. Kau action saja berdosa. Begitu ya. Dan kalau bang panjang-panjang sangat, sampai kan kita bang kita berhenti. Bang zikir tak boleh, cakap tak boleh. Kok panjang bangnya? Dia seorang bang 2 minit, 3 minit. Dia bang sampai 4 minit. Apa 3 minit aja, buatlah, cakaplah, tak makruh. Pasal apa dia ambil waktu kita. Begitu ya. Baik, jadi bang. Semua bang, sikit kita sentuh bang. Kitab kita dah habis. Bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti kita akan sampai pada bab bang. Ada berapa wajah? 4 wajah. Yang afdal sebab Allahu Akbar itu takbir. Afdalnya dijazmkan, iaitu dimatikan ra-nya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau nak diwasalkan, maka dipindahkan fathahnya A ke atas Ra. Sebab sebut nama Allah afdal dengan baris atas, tidak dengan dhammah. Maka dipindahkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Kau tanya ustaz, guru-guru tajwid semua bilang salah ini hamzah wasal, itu kena akbar, Allahu Akbar. Betul tak? Ya? Maka afdalnya kalau nak diwasalkan sekali, pindahkan fathahnya A ke atas Ra. Kerana itu nama Allah, afdal disebut dengan sebut. Sebab itu ya, ibadat semua tu bukan ikut hukum tajwid semuanya, ikut hukum fiqah. Kenapa? Tengok apa yang dibuat pada zaman Nabi, maka itu yang kita buat. Bukan setakat setengah-setengah hukum, bypass hukum tajwid ya. Baik. Seperti takbiratul ihram, Allahu Akbar, boleh panjang. Sebab kalau takbiratul ihram kan rukun qauli. Dan itu kan cuma lafzul jalalah, itu kan cuma mad tabi'i saja. Kok boleh panjang? Pasal nak masukkan niat dalam situ. Boleh panjang. Itu tak semuanya kena ikut hukum tajwid yang kita tahu berapa harkatnya ya. Satu tadi kita kata apa tadi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau nak diwasalkan sangat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau yang tahap ketiga, barulah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang keempat, diwakafkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wakaf. Itu nombor 4. Tidak begitu elok. Yang baik yang pertama, tidak diwakaf, tapi dijazmkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau nak diwasal, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kurang lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kurang lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu ya. Sikit. Nanti kita sampai bang kita detailkan lagi. Kita sampai bang kita detailkan lagi. Baik. Sikit kita sentuh tentang sunat, nak tunggu bulan depan tak tahu hidup ke tidak sebut. Kalau ambil cuci muka, biar hasilkan ghurrah. Cuci tangan dan kaki, hasilkan tahjil. Ghurrah ialah apa? Cahaya muka yang terbit lantaran wuduk. Tahjil cahaya kaki dan tangan yang terbit dari kala wuduk. Pada muka nanti Nabi ditanya umat banyak macam mana Rasulullah, manusia begitu ramai berjuta-juta di padang mahsyar, mana Nabi kenal umatnya? Nabi kena mengatakan dari ghurrah dan tahjilnya. Itu ghurrah dan tahjil khas untuk kita umat Nabi Muhammad. Maknanya mereka pun ada ambil wuduk tapi tak dapat macam kita. Jadi centang muka kita dah tahu sebutkan batasnya. Wajib dilebihkan sikit daripada batasnya untuk kesempurnaan. Sunnah nak menghasilkan ghurrah seri muka, iaitu apa? Disauk 2 jari keliling muka.
atas kepala, tepi telinga, tepi pelipisan, bawah dagu 2 jari. Dapatlah ghurrah. Maksimum full ghurrah ialah atas, sampai atas sikit dahi sampai seluruh telinga, sampai habis kesudahan dagu. Tu nampak full ghurrah. Ghurrah tu cahaya mukanya. Tahjil seri pada tangan dan kaki. Pada tangan wajib sampai siku. Nak dapat tahjil separuh lengan di atas. Nak dapat full tahjil sampai di bawah bahu. Kaki wajib sampai buku lali. Nak tahjil separuh betis. Nak full tahjil bawah lutut. Begitu ya. Itu semua tu termasuk kita bilang yang sempurna wuduk. Siapa ambil wuduk dengan sempurna, siapa ambil wuduk dengan sempurna. Paling-paling tidak ya, janganlah ghurrah dan tahjil ni kita tak hasilkan ya. Sayang, tiap hari ambil wuduk, tak menghadap kiblat. Tiap hari ambil wuduk, setakat rukun aja. Janganlah, tu budak kecil tak apa. Dia baru belajar sembahyang. Kita kan dah tak budak kecil ya. Dah budak besar kita semua ni. Budak besar. Wes tuwek begitu ya. Wes tuwek kan tak pantas kalau wuduknya macam kanak-kanak ya. Begitu ya. Kena upgrade lah, kena upgrade. Wallahu alam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Begitulah tuan-tuan sekalian ya, insya-Allah jumpa lagi. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.